Ito. Nang na mapanda ko yung lay toki dana. Ay di tanda tapong kangdram ni. Nang na siyempre kangi dani. Ay di suay music yata na di siyempre kangi natro. Jumine. Ado yung ni. Nang malang malte ipa kung paro o dito paro ti nang tayba. Ay ju asom da sin mada like makaje. Handak ti siyempre win doctor lagi. Eh mapalam sa lalo lagi itaw ko sa bunba. Ado para ni to. Ado siyempre nang lay toram ni na. Iba ni kay kayo do apaw do tanar ka ha. Tolo re. Tolo re kaya ado. Ado ni dana. Ado. Tahu nampu nupi kamu kena terbawa. Asy, tu bukan ni na. Tahu, ayi nupi je, kaya kena di. Aduh, ayi kanjeng bumi lagi tahu. Kaya, ayi ni na, nupi je. Ayi ni macam nung khali lepas ni, bangau ingat lagi. Nung kangam ni dah. Kena nomi. Kaya na, kau ni class six tak kamin narak pat, tamin narak pa. Tahu itu kangdro. Class six. Kaya na kini tu dia. Kaya na kini kau ini class six tamin narak pa. Masam ke sambi, kecuali kerengu buat tadoi tu, neng kang drive ni ni. Betul aida kau pembi tu ni ba? Classics, classics, classics. Kali mana mungkin dua? Tadoi, tadoi, tadoi. Kecuali ngopi, betul aida kau pembi sam cuci ni bido. Oh, kecuali kerengu buat tu. Hah. Aduh, siapa kerengu tu ni ba? Ita. Aini mak kali si, mak kerengu masih ada kini. Kali. Ita. Aini mak. Nang ni si koi na buat ni teko. Koi na buat ni tito. Aini kanjir buat ni ba? Aduh, aini mak kanjir si, mana kerengu itu? Kori, kamai kangdui no. Tahu ayah kita. Mana Facebook thagalak pun foto sini ya. Ayah loin line nuzin bni bukan bra. Instagram tu mana thagalak pun reels ya. Ayah reaction sini je mito. Aduh ini makan reels makan pun foto. Kori no hari sibo. Minu pidi Facebook dah Instagram dah follower yang berponi, like yang berponi. Kamai nampeng itau nampeng like angkut tau raga. Kamai kangdui no mana? Itau, itau gitu kerum isu isu ni dah. Eh, itau. Aku sulai ye. Nah, ini pasar set ni bukan bra. Madu. Mungkin Maya ambil mana, bukan nenek. Mending dah hapuk nenek. Kali je, thora cakhi ba. Aini kali deh tak orang ye ye bukan bra. Tapi mau orang mui tu. Kali tu, jadi tu Maya ambil nenek tahu nak main kangen apa. Aini dia ambil nenek dah. Tahu itu, oh itu macam ni lah. Minu pak kena boleh ramai. Aduh, tahu siapa ni macam ni. Nengga mampalam. Tapi kau ini lagi tu thok mangak tane. Si nengga nahan ramai pura deh ramai. Siapa main kata nanti ibani. Aduh, tahu kena. Hai bom deh, hai bom di sini deh nengga tahu nahan. Baru itu, hujuk tine, ayi hai lagi kalle. Hai kedam ni, hai dina kau mai kang duno. Aduh itu, nasi itu nama ni pula thorak matam. Sida ayna ihan nana sih, rumah zian kau bisa meram neng kangbra. Kang dia, mampam je. Tadu ini yam tu ini lakukan mampam ni berkangbra. Mana yam tu lakukan ba? Masih kedam hai bapu. Mana Facebook thagalak bapu foto sing. Mana tay reels nama mian je. Mampam sih, pasabu sing sida ni ba. Aduh na, mampam sida lembok pula dina. Itu. Aini mampu nushi bersih. Asing mampu tu orang madie. Mampu pun sedih orang bersih yari punya mi. As, itau na layram bayai hai bodo. Layram dah bersih yari poni ni. Tadi cumi ni. Aduh itau aini mampu kanjir ini. So nanti ubi yai dana. Woi dah. Tiada bersih yai. Aini mampu kanjir bersih. Lai lai ni kaino. Itau gay sing mutha mui doh. So nanti mai ujan ni. Itau. Aduh di. Tua ga saya mampu dalam yang aje. Ha. Lebok berdiri tiada yari poni nampu. Sing ada sikit. Mampam sih, terus ini nampu. Kau ingat mampam ini dek coba apa? As, sudah semua kami sih. Kita lagi, sih ni hai tak? Ibu ni kan mahu tu sih mampam ni tu bukan lagi dek. Bukan sih sih nak tu, mungai. Bagun sih lagi bersih. Ibu ni, ibu ni kau sih ni tu sih mampam je. Tunggu jalan, nampu foto kau thagal ibu kau dalam video nampu nampu macam tu sih dah thagal le. Lo kisah ibu ni mana kita hai tak minum tu? As, kerana sih tu tu, atau papa mampam je luar ni ibu macam sih ni mai nanti ya amat dari restoran dah mulai ni pasut dah mulai ni. Pak tak mumpam lain, aduh sorry, kena tu si udah lah, ini aku mumpam sebab tak. Ada ni, aje, mana bukan ini ni, location kaji kang kang dah pak, kau jom kaji ini tu betul hanya dia wan. As, hanya ni hanya satu he, aku undang ni kami tiga ini aja, dah ada, hanya ingat ni kang apa? Nanti kami tiga pun ni, yang mau tak mau tak pilih pun aku. Eh, kau jom lagi aja. Kau yang kalau nak bunga, paham bagi kalak bagi ni, pang dah berhenti hari ni. Aduh, betul cuma. Ada, aidi, mana tera tu bagi kena juga. Aidi, aidi ni aku nak bagi dia ni, aku senang kau dengan kau ni sih. Aduh, ada, mana tera tu perlu kau kalau hongga ni, aidi pah, lau ni. Aduh, hari dia ni he, mana, nangi, universiti juga jatuh kau mimpi pun pada, aidi, iya kau kau. As, aduh, pakai dora ke? Mina ni apa pang zada bagi, pang zada bagi ni, hari ini aduh. Aku mau dekat pahlang, kau ini kong deh ba. Aduh, aku nombor Facebook tu foto tagar berapa, Instagram tu nombor terus tagar berapa. Aku Facebook tu foto tagar ba, aduh Instagram tu terus nama tagar ni dah, nangi nama ini tu. Aduh, aku dijumpai ba.
아래다 가면 주고 자다 비록 부진 거 우게 다 담아 이제 딱 쳐는 말 따래. 난 먼저 사오비요 하이데. 이기네. 아이 좀 사오 그러네. 아직 딱 무슨일이지? 무슨 비로 해 내용다. 난건 비로 부로 해. 저거 많은 게 아로이다 우리. 거의 다 쏠려야지. 머리 맞다 아시가. 빡디 빡들아 누바디 톡드나. 와한강 그릇 간보인다 와라. 너이다. 라이 불레 이래 되게 나이스 니고 소인 탱내 야리 뻔 니고 탱내도 니네 라이 불레 이래 탱내 럼 니에 좀 그도 더 시팜이 지부 타도 이도 내 들었네 시부 고고 좀 마브람 뒤에 오네 아이디 꾸이네 우선이네 아니고 너빠 시부디 마가 겁나 보는 빠드네 시시 뭐 이래니 좀 마봐 좀 믿어 좀 매 그이 노아 지부 라이 있는 더 지부 그이 노아 에이 나이 들어 Lai lai lai, bujuk itu awak naik dari dia tunggu eh. Hei, toh, masih lupa je. Aina ni, aku tangdi ni kalai je. Kau ikut aja ni. Mana ni? Nung bujuk mana ni? Tadu ni takal apa foto kami ni dah ni. Kau ini pini hand heli kan kami ini tuai tiang darab ni. Masih lupa je kimi maming doai kengi. Hai siap kau bunyi, hai siap, hai siap. Mana kak payi sah dana ni? Tadu je. Aduh, nafas dana lahir ni toh. Aduh, demi kengi je bunyi. Nama tuk dah mana ni? Tahu tu ke tuk jaya ni bujuk bo. Toh. Aih, tadu isi. Asyik saya nu sejarah puni. Aini mah koi dah bayar dia. Koi ni. Nang aini mending bang bang ngom kedera. Ngom ni ni aduh budi. Ita aku ibu kita bingam muda no. Hari itu, tadu itu dia. Aini hari besi. Nang bang tuk pantai. Ko. Aduh ni, aduh ni. Kau ini. Aini. Ika itu kau berapa? Aini, mita ni ko. Aini to. Tadu ni. Aini, saya dah lumba muke. Nang kecil lagi ni. To. Aida tu boleh kena mesti nunggu hari ko. As, tahu dia minang ko. Aida tasar tak baca, tak angkang masai dia tiap tahu. Tasar tu iwan tiap. Aida ni, ada apa dia lihat minang ko? Makan kat dia hong macam ni. Eh, hong wayah macam tu. Kau nunggu tak? Brother hai siap metro. Mana? Kali. Mana dah? Aida, nang si lagi kui lepas ni. Eh, aku. Nang kena bro. Kang deh. As kau dah deh nu. Kui lekai sen do. Nang le iwan es kopi bni laga kena biram budagi. Eh, am tu am pau laki deh nene. Kau ni apa? Aku dah. Aduh, ini pahal karak pada. Berdar hai siap om tak guna bila ga om tak mau utam biu. Maya wana lahir ya. Adegi, pibam jukar cahau udre dah. Kau ina jiwa? Pibam jukar cahau udre. Kera guna biba lak terdi. Berdar na kui dia thadu ije. Thahum suje lehai. Ayi bo? Ayi di kui dia bunyi nene. Lekai na watuk wai redra nene. Ayna pumjan biba dah. Wah, bana ije. Ichan doam tangji guna biba lak oba. Hei, mi wana rong ni nang doa. Kau mai owner tu no, brother hai cie hai cie matro. Hey, hai cie hai tu budi ai ni. Ada nang ni cerai tu dekat nang kong diwan ni. Kali, mana kong dekat ni? Kong diwan ni. Nono nono bikin aja nang. Am tang epi lah kau. Ichan do, yang bimam jauh tu. Oh, am tang di lah tu owner view apa? Nang hai tu owner owner ni. Yang tu cerai aja ni. Nai kai watu orang kau ni ko. Nang yang tu lau hai cie. Hey, nang hai tu owner owner ni. Ya le, nang gay kan? Nasi nak. Ada apa ni kamu? Wah, kau minum gua. Eh, kau dah pernah makan apa? Ayat apa? Tak ada apa-apa.